Laporan berikut boleh memberi inspirasi kepada kita agar terus cekal berusaha untuk menggapai sesuatu matlamat. Kecederaan lutut tidak mematahkan semangat datuk tiga cucu untuk melengkapkan kembara berjalan kaki bagi menjayakan kempen kesedaran tentang penyakit kanser dalam kalangan kanak-kanak di negara ini yang dimulakan 2 tahun lalu. Menerusi misi keempat dan terakhir kempen Walk for Cancer Kids itu, Mukhlis Ilyas, 58 tahun, menamatkan misi solonya sejauh 300 km itu dari Kangar ke Ipoh dalam tempoh 8 hari. Mukhlis mula berjalan kaki sambil menarik troli dari Kangar Perlis pada 16 Disember lalu. Selain memberikan kesedaran kepada orang ramai, misinya itu juga bertujuan mengumpul dana bagi pertubuhan bukan kerajaan, iaitu kumpulan ibu bapa dan sokongan anak-anak kanser ataupun KIDS. Menurutnya, sepanjang perjalanan, mesej tentang nasib kanak-kanak yang menderita penyakit kanser yang diperjuangkan KIDS dikongsi bersama orang ramai dan mendapat respon yang memberangsangkan. Kita dah cukup makan, dah cukup tidur, dah cukup apa. Saya nak, kalau boleh, nak wakafkan, dedicate masa hidup ini untuk budak-budak ini. Untuk memberikan sokongan dan kekuatan kepada, terutama kepada young parents yang mengalami cobaan. Karena memang penat. Penat dia orang mengasuh, merawat, mengubati anak dia orang. Sebelum ini, beliau memulakan kembara berjalan kaki dari Desa Rujohor ke Kuantan, Pahang pada Disember 2020. Diikuti dari Kota Baru, Kelantan ke Kuala Terengganu setahun kemudian. Akhir bulan lalu, dia meneruskan misi berjalan kaki dari Pontian, Johor ke Melaka. Sementara itu, pengerusi KIDS Hamidah Tajuddin berkata, menerusi kempen itu, orang ramai kini lebih cakna dengan nasib yang dihadapi keluarga, khususnya dalam kalangan B40 yang mempunyai anak-anak penghidap kanser. Sejak ditubuhkan pada 2016, hampir 1,000 pesakit berdaftar dengan NGO itu. Ramai juga yang kecundang dan ramai juga yang bebas daripada kanser. So daripada situ kita nak support. Kita nak mewawarkan kepada masyarakat bahawasanya jangan sisihkan anak-anak ini dan keluarga ini kerana mereka memerlukan support daripada masyarakat di luar sana. Supaya mereka boleh menolong anak-anak ini untuk terus berjuang dan terus bebas daripada kanser dan boleh menjadi masyarakat yang berguna di masa akan datang.